Saya Puan Ruzaidah binti Ibrahim, mewakili Persatuan Pengakak Malaysia Negeri Johor, mewakili semua peserta ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Encik Muhammad Azani bin Samad dari Akademi Latihan Pengacara Malaysia atas tunjuk ajar serta taklibat yang sangat menarik dan membantu kami dalam mengacara majlis sekolah-sekolah. Akademi Latihan Pengacara Malaysia memang awesome! Yeah.